Langkah berjaga-jaga yang diambil lebih awal pihak berkuasa negara terbukti berkesan dalam menangani wabak COVID-19 daripada terus merebak. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menekankan yang saringan kesihatan terhadap pengembara dan pelancong yang tiba di negara ini akan terus dipergiat, terutama melibatkan warga negara China. Ini memandangkan daripada 19 kes positif COVID-19 di Malaysia, kebanyakan mereka ialah warga negara China. Kita berjaga-jaga. Daripada awal lagi, kita memeriksa semua mereka yang datang ke Malaysia, terutama daripada negara China. Dan kalau kita sangka mereka membawa virus itu, kita masuk mereka dalam kuarantin 14 hari. Orang kita yang ada di Wuhan yang kita bawa balik kena kuarantin 14 hari juga. Tun Dr. Mahathir turut mengucapkan terima kasih kepada Presiden China Xi Jinping kerana mengambil tindakan luar biasa dalam membanteras penularan COVID-19. Saya fikir dia membuat apa yang mungkin dilakukan, dan ini dengan ini kita berterima kasih kepada dia, dan dia juga menolong supaya kita dapat bawa balik rakyat kita yang ada di sana. Menerusi perbualan telefon bersama Xi Jinping, Tun Dr. Mahathir menyatakan solidariti dan sokongan padu Malaysia kepada China dalam menangani wabak itu.